Halo, selamat pagi, pagi. Oke, hari ini project kita nak spray arm. Kalau sempat nanti spray body saya lihat, body pun teruk ni customer ni. Oleh sebab customer budget tak banyak, kita buat apa yang dia mampu lah. Oke. Oke, bolehlah start layan time lapse. Selesai buka arm. Tengok kekotoran yang terkumpul. Kepada owner, suka kita kutuk kan untuk orang kan. Tengok cantik ke? Cantik. Tengok berdaki macam mana. Hahaha. Tak apa, kita boleh bersih. Jom cuci lah. Okay, bye. Bulat apa? Jom pergi masuk. Thank you.
Siap, digantung aja dulu. Nah, gantung sini, biar ada kering. Betul, kita boleh terus spray lah. Oke, disambung. Baca pun oke, nak spray. Oke lah, kita spray. Okay, jom kita tembak clear pula. Tapi ada kering lah. Kita tajam sikit-sikit.